Okay, hello my friend. Hari ni kita nak spin bounty box dengan complete box. Macam biasa, kita tengok dulu apa yang bounty dapat. Sampah, kita delete. Dua star tu aku. Oh, daci eh. Midori penuh lah, tak boleh simpan. KSD pun buang. Shotgun tu simpan, buat shotgun tu pump shotgun. Ada grenade eh. Dia sama. Tak dapat ni mah creep actor ke Uzi kan. Okay, kita nak spin ni complete box. Mana tahu dapat love shot 365 lah. Scarborough pay ke sikit Blackers grade kan. Tolong. Bulan August tolong lap 5 star eh. Mantap. Ui, Scarborough pay 50 hari buat. 50 hari buat. Mantap. Nak lihat apa sikit snow. Dia melee, tapi melee ni dah lama lagi daripada ni. Pistol. Pistol ni, pistol ni aku tak nak pakai kan. Pilih lah. Tak biasa. Okay. Scarbo pin. Okay. Kali kedua. Pasta. VX grenade. Okay lah, boleh lah. Last. Ni delete barang ni. Tak ada barang ni, nak full lah ni. Nak full gila-gila lah ni. Bila ni saya bang. Tak pun. Okay. Last, tolong last lap. 5 star. Pat, tak ada. Selaga kan dia bagi aku. Sepiknya selaga dia ni. Aku nak buka ni lah. Tak gila ni. Kau selaya mat. Sampah sial. Itu dah guna apa dia lagi satu lagi tadi. Alah, mana dia bagi aku tadi. Ini pun rifle lah. Apa dia bagi ya? Dia bagi aku. Tak ingat lah. Apa lah. Spin yang buka lagi. Kau slayer lagi eh. Buang lah. Dah tu je lah. Aku nak simpan barang lah sebenarnya ni. Cepat full. Kena dua item. Dua. Tiga slot. Sekarang baru dua slot lagi tu. Lagi ni. Mana yang kecil sikit. 6 eh. Easter eh. Win. Tapi ni rare tu. Rare siap. Ya. Tak ada pun. Biar je lah. Buang ni helmet lah. So head buang. Aku nak ni. Eh? Dah spawn apa? Bawah lah. Tak nak anak. Asyik pula simpan pangkanan army. Dummy Air Force. Sekejap. Okay, cun. Tu je lah, yang ni boleh buang lah. Benda Lip Rose tu, boleh lah. Tapi takde lah malah. Ni low shot ni 3 hari. Dia yang bagi aku request paper ni tak dapat mat. Tak tahu kenapa. Dari dia bagi aku ni, KSK lagi. Dengan KSK lah tu, gini mana. Oh ni lah, KSK ni. Boleh lah. Respawn of star. Tu je lah, tak tahu benda ni. Tu je lah benda, tak ada benda. Ni kan XP buat apa. Kita nak delete ni lah. Lama aku tak on. Delete apa yang tak aktif. Padahal aku yang tak aktif kan. August, Jun aku last on kan. Jun, Julai, August. Lama mat. Kita delete.
Oh, 13 Ogos. Entah hari yang lambat require. 45 Ogos. Julai. 14 Ogos boleh lah. Mesti Julai ni delete. Bio delete. Kerja je lah. 29 Jun delete. Ogos, Mei. Tapi dia ni tu Mei delete lah. Biar lah. Siapa yang last lama dah tak on? Ni Kusha ni 2001 kan sekarang 2003 mat. Tak tahu hidup lagi ke tak. Biar dia 500 point. Aku pun kejap point. Tak lah. Sekejap lama dah tak on ni. Ni benda dapat kan? Tak payah. Fine lah. Tak ada benda pun nak update. Blackshot pun tak ada benda kan. Ni terus ni. Masih tak ada mood lah nak main Blackshot. Tak ada benda yang boleh buat aku nak main balik. Okay, bye my friend. Korang tengoklah video yang lama-lama tu kan. Okay, bye my friend. Thank you for watching. See you when I see you. Bye. Assalamualaikum. Salam jumpa kat next video. Bye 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 bye.